Allah mengabulkan segala hajat dan menjadikan kita di antara hamba-hamba-Nya bertakwa. Amin ya rabbal alamin. Maka di dalam kitab ini Fathul Qarib ini kita sedang berada ini di dalam fasal ataupun bab yang bersangkut paut dengan melakukan ibadat kurban, iaitu penyembelihan pada hari raya Idul Adha. Dan kita mengatakan pada pengajian kita yang lepas, apabila kita nak melakukan ibadat kurban, sama ada kita kurban seekor unta ataupun lembu ataupun kambing, ini yang dimasukkan dengan al-an'am. Maka apabila kita melakukan ibadat kurban dari seekor unta, kita boleh memasukkan 7 yakni nama. Begitu juga dengan lembu. Berkenaan dengan kambing, hanya 1 nama sahaja bagi satu ekor kambing. Penulis ini pada seperti mana kita membicarakan pada minggu yang lepas, membicarakan berkenaan dengan syarat-syarat sahnya ibadat kurban. Syarat-syaratnya sahnya ini ibadat kurban. Dan beliau membicarakan beberapa jenis ini penyakit yang boleh menyebabkan ibadat kurban itu tidak sah. Dan ini semua adalah jenis ini penyakit yang mana ia menyebabkan daging ini seekor binatang itu menjadi kurang. Jadi sebagai misal, kalau kambing itu ataupun lembu ataupun unta kena yakni satu penyakit yang mana menyebabkan ia kurus. Yang ini maksudnya kurang yakni dagingnya. Maka ini tidak boleh dijadikan sebagai binatang kurban. Maka beliau memberikan misal al-ajfa. Al-ajfa ini adalah jenis ini penyakit yang ada pada binatang yang menyakiti otak yakni binatang ini dan menyebabkannya menjadi kurus. Ini bila dia menjadi kurus, maka ini memberikan kesan ini kepada daging. Dagingnya tidak banyak. Dan ini tidak memberikan ini maslahat ini bagi orang miskin. Maka ia tidak sah sebagai menjadi daging kurban. Begitu juga tidak dibolehkan kita melakukan ibadat kurban dengan seekor binatang yang dipotong telinganya. Ini juga kita mengatakan al-maqtu'atul udhun. Begitu juga binatang yang dipotong ekornya, sebab ini semua adalah daripada bahagian yang boleh dimakan. Jadi apabila sesuatu daripada badannya dipotong dan benda yang dipotong itu merupakan sesuatu yang boleh dimakan, maka ini bercanggah ini dengan maslahat orang fakir miskin, sebab kita nak memberikan daging ini kepada fakir miskin. Berbeza dengan tanduk. Kalau sekiranya tanduk, maka tidak ada masalah. Kalau sekiranya patah tanduk yang ini kambing yang ini sebagai misal, ini tidak memberikan apa-apa kesan, sebab ini tanduk bukan daripada bahagian yang dimakan yang ini oleh manusia. Jadi ini adalah sikit sebanyak apa yang kita membicarakan pada pengajian kita yang lepas. Jadi hari ini insya-Allah kita akan meneruskan daripada Oh, is it? Okay. Jadi ini adalah kita telah sampai kepada bahagian yang mana penulis ini mengatakan wa yadkhulu waqtu dhabhi lil udhiyati min waqti salatil Eid. Yang berkenaan dengan melakukan ibadat kurban ataupun menyembelih binatang. Bilakah masanya yang dibolehkan kita melakukan penyembelihan? Yang sekarang penulis dia sedang membicarakan sekarang kita nak melakukan ibadat kurban. Sekarang bayangkan kita pada hari raya haji. Bilakah masanya yang dibolehkan kita melakukan penyembelihan? Jadi sekarang misalan kita ada binatang. Kita ada seekor kambing misalan dan kita nak melakukan penyembelihan bagi kambing ini. Dengan niat ini ibadat sebagai udhiyah ataupun ibadat kurban. Maka beliau mengatakan wa yadkhulu waqtu dhabhi lil udhiyati min waqti salatil Eid ay Eidin Nahri. Jadi masa yang dibolehkan kita melakukan ibadat kurban sama dengan masa yang dibolehkan kita melakukan salat hari raya. Yani bilakah masa yang kita melakukannya? Apabila terbitnya matahari. Apabila terbit matahari, habis daripada waktu isyraq, maka kita sudah boleh melakukan salatul Eid.
maka ini adalah masa juga yang masuk bagi penyembelihan, bagi binatang. Maka beliau mengatakan wa ibaratu raudah, raudah ini adalah kitab ini al-Imam Nawawi wa asluha yadkhulu waqtu tadhiyati idza tala'ati syamsu yawman nahri. Jadi beliau ini mengatakan wa madha qadru raka'ataini wa khutbataini khafifatain. Jadi bilakah masuk waktu penyembelihan? Apabila terbitnya matahari pada hari Idul Adha dan telah berlalu kadar yang mana seseorang itu melakukan salat 2 rakaat dan 2 khutbah yang ringkas. Sekarang kita menanyakan misalan berapa lamakah melakukan 2 rakaat salat dan 2 khutbah yang ringkas. Mungkin kita mengatakan misalan 10 minit. Maka 10 minit setelah berlakunya terbit matahari, maka ini adalah daripada masa yang mana kita boleh melakukan ibadah. Kita boleh melakukan ibadat kurban. Ini seperti mana disebutkan oleh Al-Imam Nawawi secara terperinci di dalam kitabnya Ar-Rawdah. Wa yastamiru waqtu dhabhi ila ghurubi syamsi min akhir ayami tasyrik. Maka kita boleh menjalankan ibadat kurban pada hari raya Idul Adha, begitu juga pada hari tasyrik. Hari tasyrik kita ada 3 hari, iaitu 11 Zulhijjah, 12 Zulhijjah dan 13 Zulhijjah. Ini dikenali sebagai hari tasyrik. Jadi di sini penulis ini mengatakan ini adalah masanya wahya salasatul muttasilatu bi'ashiri Zulhijjah. Jadi ini adalah 3 hari yang bersamaan dengan 10 Zulhijjah. Ini maksudnya 10 Zulhijjah, selepas itu 3 hari yang muttasilah. Ini panggil muttasilah. 11, 12, 11, 12, 13. Ini maksudnya kalau kita tidak melakukan ibadat kurban pada hari raya haji, kita boleh melakukan pada hari tasyrik yang pertama, ataupun hari tasyrik yang kedua, ataupun hari tasyrik yang ketiga. Jadi ini adalah masanya seperti mana penulis mengatakan. Jadi masanya ini sama dengan masa melakukan salat Eid. Wa yustahabu 'inda dhabhi 5 asya'. Tapi biasanya bila kita melakukan penyembelihan, selepas kita melakukan solat raya ini adalah masa kita melakukan ibadat kurban. Kita di Singapura ini pun sama juga. Kita apabila kita melakukan solat, biasa kita melakukan solat pada awal pagi selepas syuruk. Kita melakukan solat Idul Fitri dan kita melakukan khutbah, dan selepas habis kesemuanya baru kita melakukan ibadat kurban. Ini biasa diamalkan oleh semua negara Islam apabila datang Idul Adha. Wa yastamiru waqtu dhabhi ila ghurubi syamsi. Ini kita telah bicarakan afwan. Wa yustahabbu 'inda dhabhi 5 asya'. Sekarang penulis ini mengatakan apakah perkara yang disunatkan apabila kita melakukan penyembelihan. Apabila kita melakukan penyembelihan, beliau mengatakan ada 5 perkara. Yang pertama sekali adalah at-tasmiyah. At-tasmiyah berkenaan dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim. Ini disebut sebagai at-tasmiyah. Dalam mazhab al-Imam Syafi'i dia adalah sunnah, tapi dalam mazhab Hanafi ia wajib. Dalam mazhab Hanafi ia adalah wajib, tetapi dalam mazhab al-Imam Syafi'i yang wajib adalah penyembelih ni mesti seorang muslim. Berkenaan dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim, kita menganggap ni sebagai sunnah. Ini seperti mana penulis mengatakan di sini. Maka beliau mengatakan ahaduha at-tasmiyah fayaqulu dzabih bismillah wal akmal bismillahirrahmanirrahim. Yang sempurna dia membaca sepenuhnya Bismillahirrahmanirrahim. Tapi kalau dia baca Bismillah, ia sudah mencukupi. Falau lam yusammi halal madbuh. Penulis mengatakan kalau dia tidak membaca Bismillah, maka yang disembelih itu tetap merupakan halal. Ini seperti mana kita mengatakan ada khilaf ulama. Ini dalam madhab al-Imam Syafi'i yang merupakan agak ringan sedikit dalam perkara ini. Wasani, yang kedua, beliau mengatakan as-salatu ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi apabila kita nak menyembelih binatang ini, kita membaca Bismillahirrahmanirrahim. Selepas itu kita berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Biasa kita mendatangkan selawat ini, yakni selawat dan salam ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, ahli keluarganya dan juga para sahabatnya. Wa yukrahu wa yajma'a baina ismillah wa ismi rasulihi. Maka makruh kita penulis mengatakan di sini kita mendatangkan nama Allah dengan nama yakni rasulnya. Makruh kita menyatukan. Makruh kita menyatukan nama Allah Subhanahu wa taala
dengan rasulnya. Jadi apabila kita memulakan misalan ini dengan basmalah, maka kita mendatangkan hamdalah, memuji kepada Allah Subhanahu wa taala, baru kita melakukan selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa thalith istiqbalul qiblati bidzabihah. Dan ini berkenaan dengan menghadapkan binatang itu ke arah kiblat. Jadi apabila kita nak melakukan penyembelihan, maka kita menghadap kepada kiblat, dan juga binatang yang kita sembelih menghadap kepada kiblat. Jadi biasanya kalau kita lihat masjid-masjid misalnya yang melakukan penyembelihan, maka pertama sekali mereka lihat arah kiblat ni dahulu. Jadi baru mereka meletakkan tempat untuk binatang itu diletakkan. Jadi kita dah tahu arah kiblat, kita menghadap kepada kiblat, dan kita mengetahui meja ini adalah begini, kita meletakkan binatang itu di atas, ini sebagai misal, ataupun di bawah, dan ia menghadap kepada kiblat, dan ini adalah sunnah. Ini adalah sunnah. Wa yatawajjahu huwa aidan. Jadi yang menyembelih menghadap kiblat, begitu juga dengan binatang itu juga dibaringkan ke arah kiblat. Yang keempat, beliau mengatakan warabi' takbir, apabila kita basmalah, selepas itu hamdalah. Kita membaca alhamdulillahirabbil alamin, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Selepas itu kita membaca takbir. Ataupun di sini penulis mengatakan dibolehkan kita mengedepankan takbir sebelum basmalah pun boleh juga. Jadi sama ada kita baca takbir dahulu, selepas itu kita bismillahirrahmanirrahim, ataupun kita baca bismillahirrahmanirrahim dan kita mendatangkan selawat, dan selepas itu kita takbir. Ini dibolehkan. Maka beliau mengatakan ai qabla tasmiyati aw ba'daha salasan. Jadi biasa kita mendatangkan takbir Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Jadi kita mengumpulkan ini. At-takbir ay qabla tasmiyati aw ba'daha salasan kama qala al-Mawardi. Al-Imam Mawardi daripada fuqaha ini dalam mazhab Imam Syafi'i mengatakan sedemikian. Maka kita sama ada melakukan takbir pada awal ataupun pada akhir. Biasanya di Singapura wallahu alam, biasanya sebelum sembelih biasanya kita mendatangkan takbir. Biasanya kita mendatangkan takbir. Ramai-ramai yang akan baca dulu kita ingat pada zaman yang dahulu berbeza dengan zaman sekarang, ini semua tertutup. Tetapi pada zaman misalan 20 tahun yang lalu, 30 tahun yang lalu misalan di masjid-masjid, biasa kita akan ramai-ramai kita akan takbir. Ramai-ramai akan takbir apabila binatang itu diletakkan di bawah. Maka itu tidak ada masalah di dalam ni. Wal khamis addu'a bil qabul. Yang kelima adalah kita berdoa. Fa yaqulu dhabi Allahumma hadhihi minka wa ilaika fataqabbal. Ini adalah daripada doa penulis yang mengatakan, ya Allah, sesungguhnya ini daripadamu dan kepadamu maka terimalah. Daripadamu dan kepadamu maka terimalah. Ai hadhil udhiyah. Terimalah binatang ini, korban ini. Ni'matan minka alayya. Sebagai satu nikmat ke atasku. Wa taqarrabtu biha ilaika fataqabbalha minni. Maka dengannya aku mendekatkan diri kepadamu ya Allah, maka terimalah binatang ini daripadaku. Ini adalah daripada doa yang dibolehkan kita membacanya. Wala ya'kulul mudahi syai'an minal udhiyatil manzura. Selepas itu penulis membicarakan berkenaan dengan apabila kita telah melakukan penyembelihan. Kita telah membaca basmalah, hamdalah, selawat Nabi SAW, kita telah mendatangkan takbir, kita telah melakukan doa apabila kita menyembelihnya. Apabila kita sudah menyembelih binatang tadi, maka bagaimana pula dengan daging? Apa yang kita harus lakukan dengan daging binatang ini? Maka penulis pertama sekali membicarakan tentang masalah nazar. Kalau sekiranya seseorang itu bernazar untuk melakukan ibadat kurban, maka sekarang ia menjadi wajib ke atasnya. Maka tidak dibolehkan dia memakan sesuatu daripada daging ini. Kalau dia niatnya melakukan nazar. Ini adalah perkara yang pertama sekali beliau mengatakan. Bal yajibu alaihi tasadduqu bi jami'i lahmiha. Diwajibkan dia sedekah ke semua dagingnya dan dia tidak boleh memakannya, dan juga ahli keluarganya yang di bawahannya tidak boleh memakannya sebab ini adalah daging nazar. Maka semua diberikan sedekah kepada fakir dan miskin. Falau akharaha fatalifat lazimahu damanuha. Kalau sekiranya dia melambatkan penyembelihan sehingga kambing itu meninggal misalan,
maka diwajibkan dia menggantinya. Sebab ini kita mengatakan nazar yang ini ke atas ni, wa ya'kulu minal udhiyatil mutatawwa'i biha sulusan 'alal jadid. Tetapi kalau sekiranya dia tidak bernazar, dia mutatawwi'. Yang ini mutatawwi' maksudnya dia sunnah. Dia nak melakukan sebagai sunnah. Maka kadar yang dia boleh makan adalah sulus. Ini mengikut ini kepada pendapat al-jadid, mazhab al-Imam Syafi'i ini al-jadid. Dari sepertiga. Jadi kita lihat ini kepada timbangan ini sebagai misal. Kalau sekiranya dagingnya wallahu alam ini 10 kilo, maka sepertiga yang ini kita boleh mengambilnya, dan 2/3 maka kita memberikan yang ini kepada orang yang ini yang berhak. Jadi ini penulis mengatakan sulusan alal jadid wa amma sulusani 2/3 faqila yatasaddaq bihima. Dia memberikan sedekah yang ini 2/3. Wa rajjahu an-Nawawi fi tashih tanbih wa qila yuhdi sulusan lil muslimin al-aghniya. Yani al-Imam an-Nawawi dalam kitabnya Tashih tanbih, maka beliau membawa satu qaul, satu pendapat yang mengatakan diberikan hadiah yakni sepertiga yakni kepada orang yakni Islam yakni yang kaya, wa yatasaddaqu bi sulusin 'ala al-fuqara min lahmiha. Sepertiga bagi orang kaya, sepertiga bagi orang miskin. Ini adalah qaul di dalam yakni madhab. Walam yurajjih Nawawi fi Rawdah, dan al-Imam Nawawi yang ini tidak mentarjihkan yakni pendapat, tidak mentarjihkan pendapat ini. Wa asluha syai'an min hadaini al-wajhain. Wala yabi' ay yahrumu 'ala al-mudahhi bai'u syai'in min al-udhiyah. Jadi tadi penulis ini mengatakan al-Imam Nawawi tidak mentarjihkan. Jadi beliau mendatangkan yang ini pendapat iaitu dua pendapat ini. Pendapat yang pertama mengatakan 2/3 yang ini diberikan sebagai sedekah. Pendapat yang kedua mengatakan 1/3 diberikan harta kepada orang yang kaya, 1/3 kepada orang miskin. Pendapat yang biasa yang disebutkan dalam kitab-kitab fikih yang lain, kedua/3 ini diberikan kepada fakir miskin. 2/3 diberikan kepada fakir miskin, 1/3 yang ini boleh diambil yang ini oleh orang yang melakukan udhiyah. Tetapi ini adalah bagi mutatawwi', bukan yang ini manzurah. Bagi kita mengatakan ibadat korban yang ini yang sunnah, bukan yang ini yang dinazarkan. Wala yabi'u ayyahrumu 'ala al-mudahi bai'u syai'in min al-udhiyah. Tidak dibolehkan bagi orang yang melakukan ibadat korban jual dagingnya. Tidak dibolehkan misalnya ini kita niat ini sebagai korban, selepas itu kita pergi pasar dan kita jual dagingnya. Ini adalah perkara yang diharamkan. Ai min lahmiha au sya'riha au jildiha. Begitu juga dengan dagingnya, begitu juga dengan bulunya dan kulitnya. Diharamkan jual beli. Wa yahrumu aidan ja'luhu ujratan lijazzar. Juga ini adalah diharamkan bagi seseorang untuk menjadikannya sebagai upah bagi pemotong daging. Ini biasa jemaah ini ramai ini menanyakan, jemaah misalan pemotong ini daging ini misalan dia dibayar gaji. Dia dibayar upah untuk memotong daging ini pada hari raya haji. Adakah dibolehkan kita menjadi upahnya daripada daging yang ini udhiyah? Tidak dibolehkan, maka diharamkan. Maka kita membayar jazar atau orang yang memotong daging ini upahnya, bukan yang ini daripada daging. Walau kanatil udhiyatu tatawwu'an, walaupun ini merupakan tatawwu', yakni ibadat ini yang sunnah. Wa yut'imu hatman minal udhiyah al-mutatawwi' bihal fuqara wal masakin, dan kita memberikan makanan daripada daging korban yang sunnah kepada orang fakir ini dan miskin. Wal afdal wa tasadduqu bi jami'iha, paling afdal kita memberikan sedekah ke semuanya. Illa luqmatan au luqaman, melainkan yakni sedikit yang daripada daging sebagai tabarruk. Penulis mengatakan untuk mendapatkan barakah. Jadi kita mengambil yakni sedikit ini daripada daging itu untuk kita makan. Yatabarrakul mudahhi bi akliha, untuk orang yang melakukan ibadat korban ini memakannya. Fa innahu yusannu lahu dzalik, disunatkan bagi seseorang yang melakukan ibadat korban makan daripada dagingnya walaupun sedikit. Ini yang paling afdal, dia makan sedikit dan dia memberikan kesemuanya kepada fakir dan miskin. Wa idza akala al-ba'da wa tasaddaqa bil baqi hasala lahu thawabut tadhiyati bil jami' wa tasadduqu bil ba'd. Kalau dia makan sebahagian daripada daging dan selain itu dia memberikan sedekah,
maka dia akan mendapatkan pahala melakukan ibadat kurban seolah-olah dia memberikan kesemua daripada daging tersebut. Sebab tadi kita mengatakan tabarruk apabila dia makan sebahagian daripada daging. Walaupun dia melakukan sedekah dengan sebahagian daripada daging dan bukan kesemuanya, tetapi dia mendapat pahala daripada Allah Subhanahu Wa Taala seolah-olah dia memberikan kesemuanya fi sabilillah dan kepada orang miskin. Wallahu a'lam bissawab. Alhamdulillah kita dah habis berkenaan dengan ibadat kurban. Maka seterusnya penulis membicarakan tentang ahkam al-aqiqah. Ini hukum ahkam yang bersangkut dengan melakukan ibadat aqiqah. InsyaAllah kita akan membicarakan pada minggu yang akan datang. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam.